Dia minta nasakan kan anak moyo tu kan. Ayo kan? Ah, ayo. Ajen dia kini kan lagi. Dia mungkin cuma dia almas tengah malam. Ah, dia kini. Almas tengah. Berita yang kubinal, ni sana. Di sana tu. Ya, semua tu. Tengah moyo. Срочный отцын. Срочный? Ха. Срочный утаркан сыра. Спорткені басылым. Ага, болмайым да, баба. Не болды, нарай, нарай. Bir minutdan keyin o'tar ekan. Dilshod akam eshitib turasizlar, xo'p? Aha, xo'p.